Dayak kata hati-hati kan, jangan jatuh gunung. Tiba jatuh gunung. Jatuh gunung. Kan kau orang jatuh gunung. Yeah. Dengarlah cakap Dayak tu kau ni. Aish. Ni cari Dayak. Aku lewatkan orang. Oh shit. Aku jatuh gunung. Oh fuck. Aku yang tergaung, okey aku faham apa maksud Dayat. We need to listen to Dayat. Ah, babi kena pijak. Yeah, welcome. Kita sekarang kita sekarang tengah main Left 4 Dead 2. Update new update. The last stand. It doesn't end well. Okay, let's go boys. Roh kat tu. Mana ni yang ni? Enggak. Cuba tanya Dayat. Oh sini. This way. Ah, aku kata this way. Ya. Korang tak nak dengar cakap Dayat. Aku kena cekik. Oh, tu ada witch. Ah, gitu. Mana? Bukan depan lah. Hey, ada witch. Mana? Tu witch. Mana witch? Tu depan tu. Mana? Tak nampak. Haa, tu lah witch. Tu witch. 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 Witch never saw. Mana witch? Nikut. Woo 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 woo. Tolong aku. Mana ni lah nak lalu? Mak bodoh benda tu. Aku jumpa jalan. Ayat mati. Ramai bodoh. Aku tak jumpa jalan. Mana? Mana Aznan? Ah, he dead. Mampu dah. Mampu dah. Aznan ada medkit kat sini. Okay, kita ready untuk tembak-tembak zombie. Ya, dia dah lupi siap. Push. Aduh Aznan. Mana? Oh Aznal, kau buat apa dah bilik tu? Mana kau? Oh ni. Oi, kau ketuk apa? Yeah. Yeah. Oh. Ready lo. We're ready. Let's hit it. Okay. Yeah, dah ready. Get ready, this thing's gonna make it. Berat lah. Woo! Okey lari. Oh, kena lari. Reloading. Eh, gerak. Bodoh tu wish bodoh. Tak ada bunyi kan. Tak ada bunyi kan. Tak ada tak rasa. Aku down. Ah, aku tu. Wish. Aku mati. Ah, aku cekik. Aduh, kena sepatu. Ah, sudah. Oh, Allahuakbar. Aku oh, jadi saya orang suka dah ada. Aku mati. Eh, ada ke? Weh, ada orang. Weh, ada orang. Ada orang, weh, dami. Oh, no. Oh, no. Oh, shit. Betul. Dalam tandas. Bruh. Ada tank, bodoh. Bruh. Dekat, bodoh. Ada tank gila. Mana?
Oi. Siapa? Dapat tembaknya tu bodoh. Kenapa? Kena tank. Eh, aku kat sebelah. Eh, tolong. Aduh. Eh, aku kena tolak air. Lady. Okay, bye Vian. Aku tolak air. Woi. Eh? Woi, kau tolak air. This isn't it. Aku nak apa. Come on, up and at 'em. We gotta keep moving. Physics. Adiling. Almost there. Come on, almost there. Good. Into the safe room, people. Hello. Masuklah. Kenapa? We don't find you some first aid. Everyone inside. Thanks. Wih, aku nak mati tu. Okay. You should heal up. Kena chill dulu. Sapu. Eh, come on. Ammo here. Dari pernah kaji situ info shotgun ambil ikan. Ada apa kat atas? Ada apa kat atas? Tidak ada apa. Aku dah jatuh lah. Tahu ya? Jatuh gunung. Eh, ada di pilih ni, by the way. Ah, oh, papa. Oh, tak ada. Tak boleh terjun. Eh, kau nak pergi terjun apa? Kau tengok main GTA je. Ya, GTA. Ya, GTA. Bukan yang tinggi, no. Ah, tengok bontok Vian kat atas. Aku ingat boleh terjun. I don't like this one damn bit. Sekejap rumah dah ada apa? Aku ketuk-ketuk eh. Aku dah ada apa yang aku tengah masak. Aku ambil kayu tu. Oh crap. Aku ni atas lah. Oh no. Eh. Naik. Ramai ni kan? Ramai. Bang. Mana tank? Mana? Oh bunyi eh? Dia beku. Dua je. Berapa? Dua. Ah, dua. Oh shit. Kena bantai kau lah eh. Aku kena bantai kau lah. Oh shit. Aku jatuh gaul. Oh fuck. Aku yang tu gaul. Okay, aku faham apa maksud Dayat. We need to listen to Dayat. Ah, babi kena pijak. Aku kena bantai dengan tu tengok. Oh shit. Here we go again. Tank kat atas. Woi, kat atas. Jangan turun, aku turun dulu. Aku turun dulu. Tak nak kecampak. Aku turun dulu. Reuda. Siapa yang kena? Kau kecampak. Oh, tadi tu mimpi. Ni spray siapa, Sel? Ah, ya abang yang tandas. Bidnet mana? Tang tu daripada bawah tu, Sel. Tang. Sounds like a smoker. Smoker. We ready? Ready for some. Ah, tu nampak batu tepi. Mari. Ya, belum lagi. Nampak apa tu? Ah, ya tak nampak terus tu. Lagi satu. Aku. Mana aku?
Oi. Aduh, bagi satu je. Gini, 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 gini. Mati. Go, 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 gini. Tapi, non. Aku pergi. Semua pergi. Come on now, get up. Come on, all. Come on. Pak bodoh, tu dah sampai. Dah sampai. Sorry. Mana, mana bot? Kau lah. Mana? Turun lah. Eh. Bot. Aku nyawa sedap merah, aku main gerak dulu. Yeah, finally, bot. Everyone to the game. Eh, mana? Oh, sini. Buat aku cakap pakai cakap pakar. Weh, ada lagi. Cara lah. Lompat, lompat. Masa aku pakai situ, kau dah dalam situ. Sakit lah gila. Nice. Aduh. Aku panik. Aku panik, aku campak bom tu dari tu. Final. Achievement. Finally. Tak ada rekod ni. Dah. Lo. Tenang bos. Kenapa dia tak detect eh? Sekejap. Sebentar ya. Tak apa. Ah, oh jadi. Dah. Belum. Sekejap. Sekejap eh. Aku nak check. Dia tengah set up studio tu. Ah, aku tak sarankan. Cik. Tak bersabar. Weh, kalau dah tu nanti kalau aku tidur je ah. Sat. Ha? Ya eh, Bumi. Cik. Okey, aku pakai fret lah. Kalau kau ada storage lah. Sekejap aku check. Check dulu. Harap bersabar ya, Bumi. Dah tidur lah. Cukup. Aku rasa cukup. Tapi fret aku full, download full ke tak? Ya, aku download yang full. Tak, what? Cun. Okay. Jap. Jap. Wait. Aku nak prepare my hand. Untuk record. Tekan record yang sama. Okay, satu, dua. Oh, shit! Jap. Okay. Dah. Umi, bapak. Boleh. Harap tak lag lah. Okay. Umi. Umi. Dah.